Telepon. Mereka. Kunci. Ayo. Ayo mereka. Foto male. Ye. Kunci. Kunci. Mereka. Mereka. Nggih. Perosotan. Macam bikin ah. Ah, macam bikin ah. Perosotan ge, mangke ge. Sane iki ngapa mangke? Ayo ah. Ya. Ya. Ayo, let's go. Let's go. Let's go, Rian. Let's go. Let's go. Ayo, let's go. Go. Go, go. Sangat di foto aktif kok. Pak di selok. Nanti beri kok. Ini ganteng. Pergi. Pergi. Kedurun tapi ini ya. Iya, kedurun. Pokoknya ini kedi air. Saya kok nunyung ini telasnya. Saya agak telas. Masa, buka pergi. Radeng. Nah, ini rasa kita betul.